Jom kita masak simple-simple je cendawan goreng crispy rangup insyaAllah. Mula-mula kita ambil cendawan inoki ni, kemudian kita potong dia punya akar, lepas tu kita asingkan dia macam ni, kemudian basuh bersih-bersih. Untuk adunan bancuhan dia, Cengah guna tepung crunchy macam ni. Masukkan 1 cawan tepung crunchy, sebiji telur dengan 10 sudu besar air, kemudian kacau sebati. Lepas tu kita dah boleh goreng dah. Sangat-sangat mudah kan guna tepung crunchy macam ni. Lepas tu bila dah garing macam tu, kita dah boleh angkat. Sangat-sangat mudah, sangat-sangat senang kan. Guna tepung crunchy macam ni je. Sedap sangat nak buat makan dengan minum kopi petang-petang tu kan. Best sangat-sangat nak cicah cheese ke, ataupun awak nak makan dengan sos ke, sedap sangat-sangat insyaAllah. Hidang dekat tetamu, ataupun nak buat makan petang-petang tu kan, ataupun nak buat sarapan pagi pun sedap juga insyaAllah.